Sehari ini dua benda je saya nak ajar. Untuk yang pertama adalah untuk insert data. Yang kedua adalah untuk display data. So kita tengoklah yang mana kalau sempat pergi display, kita pergi display. Kalau tak sempat, kita just focus on insert data lah. Okay, so hari ini saya share tanpa melengahkan masa. Aku host. Okay, hari itu kita sampai sini kan? Ini kita punya local host database, kita pergi database. And kita buat DB inventory, so kita ada user, this is user lah. Okay. Itu kita sampai add new record betul? Yang ni lah? Okay, so sekarang ni kita nak modify sikit untuk kita buat insert. Yang first kita pergi dekat kita punya application. So kat sini kita ada this is our inventory. So kita ada admin. And now this is a new record. Okay. So kalau kita tengok kat sini, dia punya background dia warna blue kan, warna brown kan. Dia nampak kurang cantik betul. Kalau dia warna putih tu lagi nampak cantik. Okay, sekarang ni pergi dekat you punya inventory. So kat sini ada page kita, iaitu page template ni. Dalam, so kita type inventory and then slash template. Okay, so kita ada macam ni. So untuk form ni, okay, kalau kita tengok kat sini, this is our form element, this is our form layout. Kita ambil yang ni kan. Okay, sekarang ni saya nak kita pergi dekat form layout.html. Form ni kita copy and then kita paste di luar. Kita stop dia lah. Kemudian right click, open with. Okay, sekarang ni kita tengok kita nak ambil yang white color belakang ni. So kita cari top layout ni. Control F. Ha, ni kita nak yang putih tu. So cara dia, ambil yang ni, copy, pergi dekat new record, atas ni kita paste yang ni. Lepas tu yang sini sampai bawah yang dalam new record tu, you tap sekali dua kali. Okay, tap dua kali. Lepas tu slash yang pertama, kemudian slash yang kedua. Okay, so kita tengok macam mana jadi dia. Nampak tak macam ni? Nampak tak? Kita punya head record, nampak tak macam ni? Sekali lagi, sir. Okay, mula-mula pergi dekat page layout ni. Yang ni, form layout. Okay, kemudian copy yang ni je. 1, 2, 3, 4, 4 line. Okay, lepas tu dah copy dulu? Okay, saya dah copy. Okay, lepas you dah copy, pergi dekat ni, new record. Yang file new record tu. Ha? Biasanya begini betul? Haa. Ni tak ada lagi lah. Okay. Lepas tu, dia ada gini lah. Make sure tu, form layout 4 betul? Haa. Okay, lepas tu kita enter dia. Enter, lepas tu kita paste yang tadi. Okay. Yang kedua. Boleh ni? Okay, yang kedua you highlight yang ni. Highlight yang ni. Ha? Sampai bawah. Habis lah. Sampai habis, lepas tu you tekan tab dua kali. Satu, dua, supaya dia pergi dalam. Lepas tu you enter dua kali. You enter bawah ni. You tambah macam ni. Sekali. Ada. Okay, seterusnya enter tambah lagi satu. Control S, save. Kemudian pergi dekat you punya ni logo sistem itu, cuba refresh balik, dapat tak macam ni? Ya, dah. Okay, so yang ni actually yang atas ni you boleh tukar tau. Mana nak tukar? Pergi dekat you punya index. Yang sini tukar kepada nama sistem lah. To change to system, contohnya welcome to inventory system. Okay, lepas tu ubahlah nama sistem.
Yang second line ni actually you boleh remove lah kalau you nak buang. Kalau saya nak buang lah. Sebab saya nak macam ni je. Nama sistem, welcome to inventory system. That's all. Itu je. Okay. Yang ni kita nak tukar kepada kita nak buang. Yang ni kita nak buang. Kita tak nak. Pergi balik dekat you punya new record. So kalau you tengok kat sini ada dua ni kan. Yang ni buang. Buang. Dua line ni you remove. Macam ni. So barulah dia akan jadi macam ni. Okay. Boleh tak sekarang? Dekat yang mana tu dia tu? Dekat add new record. Add new record. Okay, untuk next. Sekarang ni ada inventory, ada choose semua. Sekarang ni yang ni kita nak masukkan dalam database. Tapi sebelum itu kita kena buat validation. We call as a form validation lah kan. Kalau kita tengok kat sini, kita kena create form kat mana? Dekat sini. Kat sini pun boleh. Atas ni you tambah form action. Lepas tu sini method post. Okay, untuk next, kalau kita tengok kat sini dah ada form inventory semua. Lepas tu kalau you kena tutup form ni di mana? Di sini. Enter, ada form layout / form. Make sure ada ni. Dah? Okay, so sekarang ni save and then pergi balik dekat browser, refresh you punya system. Cuba you klik submit. Jadi macam mana? Dia ada bergerak tak? You nampak tak bila you klik tu dia macam dia ada buat transaksi. Ada nampak tak? Okay, so benda, maksudnya submit form ni dah okay. Cuma sekarang ni kita nak mark validation. Untuk buat validation, kita pergi balik dekat form layout kita. So klik pada form validation. Cuba tak? Okay, klik sini. This is a validation. But once let submit, bila kita press, kita nak keluarkan value. Faham tak? Okay, so start kita just copy saja. Kita ambil kelas sampai sini. Required. Lepas tu pergi dekat kita punya code new record ni. Ni yang kita pergi dekat inventory ni. Kita replace sini. Kita delete and then kita replace. Yang ni tukar enter inventory. Sekali lagi. Pergi dekat you form layout ni. Sekarang ni kat validation. So kita nak validate ni. So caranya kita copy class sampai sini. Copy sini. That's all. And then kita copy. Pergi sini. Yang ni the original macam ni. So pergi dekat new record. And then kita remove. Maksudnya ni kita klik lah. Lepas tu kita paste yang kita copy dah ni. Tu sahaja. Okay. You copy lah ni. Satu line ni. Sikit je. Buka validation copy ni. Kemudian pergi dekat you punya new record. Dekat form ni. Paste di sini. Kalau dah boleh. Pergi balik sistem. Refresh submit. Oh dia tak keluar lagi. So ada satu benda lagi nak buat. So pergi dekat file application, cari font validation. Copy, keluarkan dia. Lepas tu right click, open with editor. Pergi sini open. Okay, so sekarang ni you nak kena tambah satu lagi benda. Okay, tambah ni. Copy satu statement ni dekat font validation dekat standard. Okay, copy statement ni pergi dekat index. Pergi bawah sekali. Kemudian you paste di sini. Okay, kemudian dah paste, pergi balik dekat ni. And then cuba try submit. Dia dah keluar ke? Okay, so yang lain-lain, contoh price, quantity nak keluarkan, pergi dekat new record, lepas tu letak dekat price, copy class, paste, kemudian require, letak di sini. Itu yang pertama. Untuk quantity, nak buat juga copy class, kemudian letak dekat class.
kemudian required, copy required, letak dekat sini. Okey, and then dah siap. Kemudian dekat ni pun sama juga, required dekat dalam. So means that you dah cukup. So means ini the required all form. Dapat tak? Okey, sekarang ni untuk validation dah selesai. Sekarang kita nak submit. Submit record. Cara paling senang, you ambil URL ni, add ni, copy sampai sini saja. Copy. Dah copy belum? Pergi dekat action, paste. Ni kita nak panggil exit report ke dalam table inventory. Dalam table inventory dia ada inventory name, model, price, quantity, ada empat benda. So sekarang ni pergi dekat database, break table DBL item, access only item, procedure ID. Price saya pakai decimal 10.2, and saya ada quantity. Quantity saya pakai integer, and saya declare ID as a primary key. Tak apa, saya copy yang ni. Jom eh, nak, mungkin you nak type lambat, tapi you buat lah sistem you sendiri ya. Maksud sistem you tu apa elemen dia? Boleh tak you buat macam tu? Ni sebab saya ni contoh. Kalau you buat nanti keluar-keluar sistem inventory tak sama dengan you punya project. Yang untuk code tadi you boleh refer kat sini. Green scale, pergi dekat pitching, pergi sini, and this is our design table. Ni click TBL ni. Okay, so pergi sini, saya klik go. So sekarang ni saya dah ada satu lagi table. Nama table saya adalah TBL item. Okay, saya teruskan eh. Untuk table item, better you follow you punya FYP lah. Item apa you nak. So saya macam saya inventory. Let's say kalau you buat kek ke atau roti ke, hardware ke, so you kena matching lah. This is my example je. Okay, sekarang ni kita nak buat function inserted. Dekat green skill ni dah ada function tau. Function untuk insert. This is function untuk insert. Ni function insert. Caranya, copy function ni. Lepas tu pergi dekat you punya code, dekat function bawah ni, enter. So this is a function insert. Boleh cik. Okay, so untuk yang insert, this is a function insert, you copy yang ni. Copy, pergi dekat new record, dekat sini you paste. And then depan ni you declare satu variable, result equal to insert data SQL. Yang SQL ni kita nak buat query, insert into nama table kita. Nama table kita adalah TBL item. Untuk mengurangkan kadar kesalahan, copy je table tu. Values, yang ni paling penting. Kalau kita tengok kat sini, you ada 1, 2, 3, 4, 5. So better you buat siap-siap 5. 1, 2, 3, 4 and 5. Macam tu. Kita ada 5 item ataupun 5 value yang kita nak masukkan. Okay. So untuk yang pertama, kalau kita tengok kat sini, saya declare dia as a primary key. Lepas tu auto increment, so tak perlu masukkan value. Jadi untuk auto increment, kita just buat macam ni je. Now, yang pertama saya nak masukkan ni value inventory ni. Inventory yang pertama, sebab apa? Yang pertama ni adalah name. Jadi saya kena buat declare satu name. Nama apa sini? Contoh saya nak buat name juga. Apa boleh? Nama variable. This is the nama variable. Copy, pergi sini, buat macam ni. Saya gunakan method post.
That's why saya akan gunakan post di sini. Post bracket and saya ambil nilai ni, nen. Post di sini. That is the first step. So, hasil pandang aku di koma atas 3. Macam mana? Yang selepas nak. Nak senang kalau tak nak keliru, you buat gini. Saya takut. Yang ni tahu kan titik satu-satu kan? Nampak? Okey, untuk tak nak keliru, you buat di bawah. Double code dua kali, titik-titik. Lepas tu post bracket single code and then name. Masuk dalam ni. Okey. Boleh. Yang ni nampak? Nampak. Okey, lepas you siap, copy control X, pergi sini control V. Dia lagi nampak jelas lah. Takut ada salah kan. Okey, boleh? Boleh. Okey, untuk yang seterusnya, you copy je ni. Masuk sini and masuk sini. Part. Tapi variable nanti kita tukar. Okey, control S. This one is most important. Kalau you salah kat sini, nanti data you takkan masuk dalam database. Next, yang ni name. Sebab apa? Ni name. Untuk model, kita kena buat dekat sini, dekat select. Name equal to model. Copy model, pergi sini, replace model. Sebab this is second value model. Tapi kat sini boleh je pakai different variable. Tapi saya tak nak salah faham ataupun mistake, so saya guna benda yang sama. Seterusnya, price sama juga. Pergi sini, name equal to price. Copy price, pergi atas face yang ketiga, price. So you ada the name, you ada model, you ada price. So yang terakhir adalah name quantity. Saya just QTR. Saya tak nak panjang-panjang. QTR save. Pergi sini replace QTR. Okey, jelas. Jelas. Okey, sekarang ni atas ni nak kena tambah sikit lagi. If is set, enter, post, submit. Kenapa submit? Kalau you tengok kat sini, our bottom is name adalah submit. Name submit. So that's why sini post submit and buka macam ni, tutup. That's all. Boleh sih. Okay, next you copy this statement, control X and masuk dalam ni. Okay, kalau dah selesai, you boleh test sama ada you punya system working ataupun tidak. So, like say saya masukkan eventually saya adalah camera. Model Hitachi price 2020. So submit and then tak apa, biar kita tak keluarkan apa-apa message, and then you tengok dekat database ada tak keluar. This is the value insert tadi. Masuk tak? Ada. Okay, so means that data you masuk. Sekarang ni kita tak cantik lah, dia tak keluar apa-apa notification kat situ kan. So at least kita nak keluar lah notify sama ada insert tu berjaya atau tidak. So you pergi balik dekat sini, dekat form validation, and then ada ni kan. So kita mencari dekat editor utility, sorry, UI element alert. So kita nak mencari yang macam ni lah. At least kalau keluar message masuk tu, dia bagi notify lah kat kita kan. Okay, pergi dekat apps, cari alert.html. alert, copy, pergi sini paste alert, right click, open. So this is alert lah. Okay, so sekarang ni kita nak mencari yang ini, basic alert, control F, basic alert. So ambil yang pertama, yang success ni, kita nak yang success. Okay, copy ni, pergi dekat new record, tambah if result equal to true.
else. Okay. Kalau true, kita paste yang tadi. Okay, eh? So kita tutup PHP sebab kita nak masukkan HTML code. Kita buka balik and inside kita paste yang tadi. Tutup dulu ya, tutup dulu. Lepas tu masuk yang ni, lepas tu buka balik PHP ni. Okay. Lepas tu save, control S. Lepas tu ayat success ni tukarlah. Let's say your record has been saved ke apa-apalah. Ni tukar your record has been saved. So ini contoh. Okay. Kalau else macam biasa juga, tutup, buka balik PHP, enter, lepas tu pergi dekat alert, kita ambil yang fail. Fail tadi kita tengok merah kan? Oh snap. Okay, sorry, ambil yang snap. Oh snap eh. Ambil yang ni, copy, pergi new record and dekat sini paste and change to oh sorry. Okay, dah siap eh? Siap. Okay, so sekarang ni kita test sama ada benda ni jadi tak. So pergi balik kita punya code and then let's say saya tambah record baru eh, add new record, let's say inventory yang baru, laptop and then HP price 2500, quantity ada 5. Once submit, nampak tak? Well done, your record has been saved. Kalau kita tengok kat sini, saya dah nampak saya masukkan dua record yang baru. Okay, so this is a, ini yang katakan alert tadi, nampak lagi menarik lah you punya interface, betul tak? Okay, berjaya atau tidak? Okay, untuk form, kalau you nak cari form yang lain, actually you boleh tengok kat sini, we have a few element of form. Let's say you nak pakai macam mana, checkbox, so you boleh copy je label ni. Radio button eh, let's say you nak pakai radio button, saya bagi contoh yang simple. Let's say eh, saya nak tambah radio button dekat saya punya add new record. Kalau kat sini saya dah ada ni kan, saya ambil. That's why kalau nak senang, you differentiate kan, ni satu element row ni, and then this is a second, yang ni adalah yang ketiga, yang ni adalah yang keempat. Okay, nak senang lah kan. Contoh saya nak tambah radio button, saya copy yang ni. That one is the first step. Copy dulu, enter and then save. Saya tengok saya dah ada dua quantity. Sekarang ni let's say saya nak tukar kepada gender. So saya nak menggunakan radio button, betul? Form element tak ada ni. New form layout. Location. So now we have Zem, we have stdoc and this is template. So we have admin, asset, so ini dah nampak template, apps, kita mencari form element, copy, pergi sini, paste di luar and then saya mencari form element, right click. So sekarang ni others, we are looking for any editor, php storm. So saya mencari radio button. This is the radio button yang saya cari. Okay, this is checkbox. This is radio button. Saya copy statement ni. Copy. Pergi dekat new record. And then di sini saya buang satu line. Saya paste di sini. Cara ni. And then saya save. So kalau kita tengok apa akan jadi? Sini, once I refresh, tak nampak tak? This is radio button. Ini you boleh tukar. Contohnya, radio check ni tukar kepada mail. Okay, boleh tak saya nak satu lagi? Boleh? You copy yang ni. Enter, paste. And sini buat female. Okay, so
Kalau kita tengok, this is your system, dah ada dua, male and female. Kalau you nak buat daripada scratch, so that one is you take time lah. You nak buat JavaScript function, you nak buat CSS function dan sebagainya. So sekarang ni saya buang balik yang gender ni, saya tak nak pakai ni. Okay, pergi dekat index, kita ada display. Mana display? This is a new, this is a list of record. Okay, you copy yang ni and then pergi sini, paste di sini, and new record change to display record. Okay, yang atas ganti. You copy je, you copy yang ni, pergi sini, you ganti je dekat asal, paste. Tapi you tukar yang ni new record kan, tukar kepada display record. Itu saja. Okay, kemudian you copy display record, pergi bawah, pergi di sini, enter, paste. Boleh. Kemudian copy yang ni, enter, paste. Okay, copy display record, copy, paste di sini, and paste di sini. Save. Belum save lagi, tambah else. Okay, sekarang ni pergi dekat you punya system. Okay, refresh and then cuba klik kepada list record. Tak ada, dia keluar error macam ni tak? Okay, so tak ada masalah. Pergi dekat you punya file inventory. Inventory, this is your file. Dekat XAMPP, dekat STDoc. So sekarang ni kita tengok, kita ada file nama dia admin. Kita dah ada file new record tu. Okay, copy, paste. Biar keluar nama new record, copy. Okay, pergi balik sini, display record kan, copy display record. Pergi sini, rename dia sebagai display record. Okay, sekarang ni right click, open with ni. This, ni make sure display record. Dah? Okay, sini you buang. Daripada PHP sampai PHP buang. Biar keluar macam ni je. PHP itu saja. PHP, the whole PHP lah. Maksudnya kan dia ada panjang kan? So, sampai sini. Okay. Ni semua buang. Okay. Dah, cuba you klik list record. Ada keluar tak macam ni? Keluar. Okay, tapi kita tak nak macam ni. Kita nak yang macam ni. Table, klik pada ni. Kita nak data table. Kita nak macam ni. Okay, kita ambil yang ni. Contohnya kita ambil yang ni lah. Ni ada search tak? Ni tak ada search. List table. Ha, ni ada search. Yang ni tak ada search. Atau pulang lah, nak ambil mana? So kita ambil yang atas lah eh. Ni. So pergi tengok table data eh. Table data. Okay, so sekarang ni pergi balik you punya apps. Pergi dekat template, apps, table data. Ha ni, copy, paste. And then right click, open with editor. Okay. So sekarang ni kita nak ambil table tu. Caranya, copy ni, pergi sini control F. Senang, kalau tak susah nak jumpa yang ni, dia ambil ni. So caranya, copy daripada sini sampai sini je. Jumpa tak? Sampai sini je. Tutup tip kedua. Sampai tip tutup tu. Copy eh. Lepas tu pergi dekat display record. Display record, kalau boleh kita buang form sampai form, buang macam ni je. Lepas tu paste yang tadi. Okay, lepas tu you pergi bawah lagi,
sini sampai sini. Kopi sikit ya? Tiga lain. Tiga lain. Pergi dekat display face. Itu sahaja. Lepas tu save as. Okay, sekarang ni tengok hasil dia. Bila list record. And then this is your list record. Nah, nampak tak keluar ni? Tapi kita tak panggil daripada database lagi. Tapi don't worry, nanti kita akan panggil. Boleh. Okay, next. Kita nak keluar macam dia keluar. Maksudnya kita nak dia keluar macam ni. Betul tak? Ada search, ada ni semua kan? Ada paging bawah. Okay, caranya pergi sini dekat data table tadi. First step you adalah you kena buat macam ni. Dekat atas kali ni nampak tak ada database. Copy, pergi index. And then controls. Okay, next pergi dekat data table. Copy yang ni juga. Lepas tu pergi dekat index. Enter paste juga. Sama. Start. Bawah dia. Bawah dia je. Dah ke? Okay, next. Dekat table data table ni pergi bawah sekali. Kita find out yang ini. Nampak tak ada tiga? Script. Boleh sih. Okay, so tiga ni copy. Copy dah. Pergi index. Kita pergi bawah sekali. Dan kita paste di sini. Index dah bawah sekali kan? Bawah sekali. Kemudian ambil function ini sampai habis. Sebelum body, copy, pergi dekat index di bawah ini, paste. Itu saja. Settle. Kalau dah, pergi dekat sini, refresh. Ini hasilnya yang tadi. You ada item, you ada search, you ada paging. Keluar. Keluar. So means that kita sama dengan ni. Cuma data ni, kita nak data kita. Faham tak? So caranya dia ada 1, 2, 3, 4, 5. So yang kita pun ada 1, 2, 3, 4, 5. Jadi yang pertama kita ubah ni dulu, ID, name, model, price and quantity. So saya akan ubah, saya akan pergi dekat sini. Sorry, dekat display record eh. Display record. First name saya tukar kepada no. Yang kedua saya tukar kepada name. Yang ketiga saya tukar kepada model. Yang keempat saya tukar kepada what? Yang enam eh. Price and quantity. Okay, this is terus. Okay, 1, 2, 3, 4. Eh, ada 4. Sekejap. Number 1. Okay, itu dah 5 kan. Sorry. Sepatutnya kita ada 6 juga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, tak apa. Yang sini kita tukar kepada ni, kepada action lah. Action. Kita letak sini action. Lepas tu sini kita tukar kepada edit lah, for example edit. Okey. So dia akan jadi edit. So edit eh. Nantilah untuk edit ni next week. Boleh eh? Boleh. Okay, so sekarang ni kita nak tukar data kita. Ni data dia kan? Data kita. So caranya, kalau kita pergi dekat kita punya function. Tengok tak? Function kita. This is our function. So dah ada untuk view record. Tapi ni view record 1.
we record dah banyak tu tak ada lagi. So pergi balik dekat kita punya green scale. So kat sini dah ada view record. Copy display data, pergi dekat function, enter bawah, pergi sini. So this is a display data. Ambil dekat sini. This is you punya ni. Ambil ni, ambil daripada sini pun tak apa sebab this is only command ni atas tu copy. Pergi dekat function, bawah function insert, copy paste di sini. Okay, now cara nak baca function, pergi di sini, kita ada call function display. You copy je semua sekali ni. Lepas tu pergi ke display record. Dekat sini enter PHP macam ni. Dapat belum? Ya, green screen tadi yang coding last. Copy bawah sekali. Ambil sini je. Copy. Pergi sini, buka bracket PHP ni, paste di sini. Okey, yang ni tak payahlah. Yang else ni kalau nak remove pun tak apa. Buat ni je. Ya. Okay, sekarang ni saya nak you tutup macam ni sebab kita nak masukkan kod HTML. And then buka balik PHP. Okay, kemudian saya nak you copy yang TR ni, Ctrl X, paste di dalam ini. Okay, Ctrl C. Lepas ni kita nak yang pertama, kita nak tukar table name ni kepada according our database, table kita adalah table TBL item tu. Copy, pergi sini, paste TBL item. Itu yang pertama. Kemudian kalau kita tengok di sini adalah number. Jadi bawah ni kita declare satu variable i equal to 1. Dan di bawah PHP ini i plus plus. Itu sahaja. Okey, kemudian ya. Faham tak? Saya nak you faham. At least boleh faham apa ni, kenapa ni tukar ni, kenapa ni tukar. Okey, sir. Ya. Okay, next eh. Next, sekarang ni kita nak display record. Okay, nak display. Yang pertama, replace tiger kepada, buka macam ni, tutup echo i. Okay, so sekarang ni kita tengok, jadi tak kita punya code sini, refresh, keluar tak macam ni, 1, 2. So this is terutan lah, keluar tak? Okay, tapi yang ni tak keluar lagi sebab kita tak adjust lagi eh? So caranya you copy yang ni. Oh sorry, copy, pergi dekat listen, paste. Ni tukar kepada value. Sebab apa value? This is a value. Value, pergi sini, paste, bracket, macam ni. Kita nak keluarkan apa kat sini? Name. So pergi database, kita ada name. Name kan? Kita punya structure kita adalah name. Copy yang ni, pergi sini, and then Ctrl V di sini, Ctrl S. Boleh faham tak? Boleh. Okay, the rest tu senang je lah. You copy, pergi sini, paste. Lepas tu paste di sini. Lepas tu paste di sini. Name. Tak boleh lah sama sebab yang ni model, yang ni price, yang ni quantity tau. Jadi kita ikut kita punya ni. Second adalah model. Jadi model. Third adalah price. So kita letak, sorry, susah nak copy pula, price. Yang keempat adalah quantity. So copy quantity, copy, pergi sini, paste, Ctrl S, that's all. Okay, dah jadilah. Okay, jadi yang basic responsive ni kita tukar lah. Eh? Tahu kan tukar mana kan? Basic ni tukar lah. List item. Okay, so here sini pun boleh tukar.
a few items as display. Yeah. Okay. So kalau kita tengok kat sini, ni dah jadi you punya list item, a few record, this is your item. Nanti bila tambah, dia akan bertambah lah kat sini. Once you buat search, contohnya model camera, so dia akan keluar camera lah. Okay, so kalau kata HP, so dia keluar HP. So this is auto filtering. So you tak payah fikir lah. Kalau tak you nak buat ni, that one is quite difficult juga. Boleh. Kalau boleh, so hari ni you dah menguasai untuk insert dan juga display. Nanti you buatlah according you punya sistem, boleh eh? InsyaAllah. Okay, so untuk hari ni itu saja. Untuk update dan delete, kita akan jumpa next week. Next week tu insyaAllah kalau tak ada apa, dia minggu akhir lah tu. So once you boleh buat update dan delete, so untuk sistem, saya rasa dah tak ada masalah lah. Boleh? InsyaAllah. Okay, so kalau tak ada apa, itu saja. Kita jumpa next week insyaAllah. Assalamualaikum.